Hai semua, memperkenalkan siri terbaru dari Pelangi berjudul Skor A+ SPM untuk subjek Bahasa Melayu. Berikut merupakan latar belakang penulis buku bagi judul ini. Untuk pengetahuan anda semua, antara ciri-ciri yang terkandung dalam buku ini adalah ianya mengandungi 4 set ujian bertulis yang terbagi kepada kertas 1 dan juga kertas 2. Kertas 1 ada bahagian A dan juga B. Untuk kertas 2 ada bahagian A, B dan juga C. Kemudian terdapat juga 2 set ujian lisan yang merupakan kertas 3 dan juga kertas 4. Kertas 3 mempunyai bahagian A dan B, manakala kertas 4 terdapat 4 atau 5 soalan berdasarkan petikan yang diberikan. Selain daripada itu, dalam buku juga terkandung teks audio dan jawapan lengkap diberikan untuk setiap soalan. Pada halaman awal setiap set, terdapat info tentang kertas yang diuji, markah, masa, arahan dan bahagian soalan yang dikemukakan. Untuk soalan kertas 1, mengandungi bahagian A iaitu karangan respon terhad. Untuk soalan kertas 1 bahagian B, terdapat karangan respon terbuka, soalan esei. Dan soalan-soalan yang dikemukakan berdasarkan format SPM terkini dan mengikut kehendak semasa peperiksaan. Seterusnya, kita nak lihat contoh soalan kertas 2. Untuk kertas 2, ada bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C. Bahagian A mempunyai sistem aplikasi bahasa, bahagian B mengandungi pemahaman dan bahagian C mengandungi rumusan. Sekarang kita lihat contoh untuk soalan kertas 3, iaitu ujian bertutur. Ujian ini disediakan bagi menguji kebolehan pelajar berkomunikasi menggunakan bahasa Melayu standard dengan betul. Dengan melakukan ujian lisan, tahap kefahaman pelajar dan kebolehan pelajar menyampaikan maklumat dapat diuji. Kelak, dalam ujian sebenar, pelajar dapat memberikan jawapan dengan lebih yakin. Kemudian kita lihat contoh kertas 4, kemahiran mendengar. Ujian ini dapat menguji keupayaan pelajar mendengar dengan teliti, memahami dan menghayati secara lisan perkara yang didengar dalam pelbagai situasi pengucapan dan memberikan respon dengan tepat. Di dalam ini, diberikan beberapa bahan audio untuk didengar, jadi pelajar boleh mendengar bahan audio tersebut dengan mengimbas kod QR yang diberikan. Setiap bahan yang diberikan akan diberikan 4 hingga 6 soalan yang wajib dijawab. Selain daripada itu, terdapat jawapan lengkap disediakan di dalam buku.